Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salamana ala ibadihi alladhi nastafa wa ba'd. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita di dalam siri sejenak bersama kalamullah. Surah yang akan kita bicarakan pada siri kali ini ialah suratul Isra, surah yang ke-16 dan surah yang ke-17 dalam Al-Quran mengandungi 111 ayat sebuah surah yang diturunkan di Mekah melainkan ada beberapa ayat yang diturunkan di Madinah yang dikatakan. Secara asasnya tujuan surah ini diturunkan adalah untuk menegaskan keesaan Allah Subhanahu wa taala, kebenaran risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimanakah akhlak-akhlak umat Islam yang sepatutnya peringatan terhadap kisah-kisah umat-umat terdahulu khususnya Bani Israel dan juga pembuktian mukjizat kerana kisah ini menceritakan tentang kisah Isra Mikraj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi menceritakan perkara ini kepada orang-orang Quraisy dan apa yang berlaku kepada Bani Israel pada zaman dahulu. Di dalam ayat ini Allah Taala di dalam surah ini Allah Taala menceritakan tentang mukjizat al isra yakni perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dalam satu malam sahaja. pergi ke Masjidil Aqsa dan Mi'raj lagi ke langit kemudian menjawab keraguan orang-orang Quraisy terhadap kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menegaskan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat kepada sekalian alam. Allah Taala juga mengingatkan Bani Israel tentang uh, dua kali kerosakan besar yang mereka lakukan di bumi dan bagaimana mereka dihukum kisah-kisah umat-umat terdahulu ini sebagai satu bentuk pelajaran untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga Uh, di dalam surah ini menceritakan tentang uh, perintah untuk kita berbuat baik kepada orang tua, kepada ibu bapa yang sudah tua dan untuk men men mengucapkan bahasa ataupun uh, tutur kata yang baik, yang lembut kepada mereka dan tidak mengasari mereka dan untuk memperlakukan mereka dengan kasih sayang, menghormati dan penuh dengan uh, passionate kasih sayang dan sebagainya. Jangan kita menderhakai orang tua jangan kita mengucapkan kata-kata yang boleh menyebabkan tergurisnya perasaan mereka dan seumpamanya begitu juga perintah untuk berbuat baik kepada anak-anak yatim berbelanja secara sederhana dan tidak membazir menjauhi perbuatan zina menjauhi pembunuhan menjauhi akhlak-akhlak sombong dan juga penipuan dalam muamalah seharian Begitu juga dalam Al-Quran, dalam surah ini menyebutkan bahawa Al-Quran itu merupakan satu rahmat dan penawar bagi umat, bagi umat Islam, bagi orang yang beriman, serta hujah yang akan menyelamatkan manusia. Begitu juga menjadi hujah ke atas manusia juga nanti di hari akhirat. Begitu juga di dalam surah ini mengandungi dialog di antara iblis dan janji penyesatan, iaitu dialog iblis yang enggan untuk sujud kepada Nabi Adam dan iblis bersumpah untuk menyesatkan manusia tetapi Allah Taala menjamin bahawasanya umatnya yang ikhlas illa ibadakaminhumul mukhlasun itu umat-umat yang ikhlas yang hatinya kerana Allah Subhanahu Wa Taala maka mereka-mereka ini akan selamat daripada tipu daya dan hasutan syaitan seterusnya Allah Taala juga menyebutkan dalam surah ini gambaran manusia pada hari kiamat dan keadilan Allah Subhanahu wa taala yang akan membalas setiap uh, amalan baik dan buruk anak Adam. yakni la zulmal yaum pada hari ini tidak ada sebarang bentuk kezaliman yang yang melakukan kebaikan akan dibalas dengan kebaikan uh, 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 dan yang melakukan kemungkaran itu akan diadili dengan seadil-adilnya mengikut kepada sifat adil Allah Subhanahu wa taala. Manakala apabila mendapatkan nikmat itu itu kerana kemurahan Allah Subhanahu Wa Taala uh, fadluhu ala ibad kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap umat manusia Allah Taala memberikan pelbagai bentuk leluasa kepada umat kepada manusia nikmat yang pelbagai uh, ini adalah untuk menjadi satu ujian kepada manusia apakah mereka bersyukur ataupun kufur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala dalam surah lain Allah taala menyebut la in syakartum la aziidannakum kalau kamu bersyukur aku akan tambahkan lagi nikmat aku kepada kamu tetapi sekiranya kalau kamu kufur wala in kafartum inna azabi lasyadid kalau kamu kufur azab aku sangat pedih yang Allah Ta'ala dah bagi nikmat, tiba-tiba kita lagi mengkufuri nikmat tersebut. Maka Allah Taala memberi peringatan, jaga-jaga nikmat aku yang aku bagi itu kalau kamu syukur kamu akan dapat tambahan, tapi kalau kamu kufur, kamu ingkar, kamu tidak ingat, kamu lupa akan yang memberikan dia, maka sesungguhnya ingat nanti di akhirat azab aku sangat-sangat dahsyat, sangat-sangat keras. Maka inilah di antara uh, apa yang terdapat uh, di dalam surah Al-Isra ini. Uh, jadi mudah-mudahan uh, surah ini dapat memberi iktibar pelajaran kepada kita dan kita tergolong di dalam golongan orang-orang yang beriman, orang yang mendapatkan manfaat di dunia dan di akhirat dan selamat daripada azab api neraka. Begitu juga dengan azab api kubur, mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba Allah Subhanahu wa taala yang bersyukur. Ila liqa'in akhar wa billahi al-hidayati wa at Wassalamu <Sess> alaikum warahmatullahi wabarakatuh.